Kalau anda sedang mencari idea untuk jana pendapatan secara part-time, video ni adalah untuk anda. Saya Min Kamarudin dari Business Ultimate dan saya melihat ramai peniaga untuk bina pendapatan secara part-time tetapi pendapatannya lumayan dan bertahan lama. Saya sendiri buat start bisnes yang saya buat hari ini secara part-time. Dulu saya kerja oil and gas kan, saya sangat sibuk, so saya bagi masa sejam, dua jam sehari selama di masa saya kerja tu untuk saya bina satu bisnes. Dan hari ni, bukan hari ni lah actually, 2015 saya dah start full time dan saya kerja work from home saja. Saya bebas masa dengan anak-anak, alhamdulillah saya travel overseas setiap tahun dan saya boleh enjoy rumah yang lebih baik, saya boleh enjoy kereta yang lebih baik. So saya rasa anda pun nak benda ni. Bermula dengan kita dapat lebih kan, lebih sikit lah kan, boleh top up bayar kereta, bayar rumah. Lama-lama bila makin banyak, kita akan start nak ubah lifestyle kita sebab semua orang nak ni. Betul? Tak ada, adakah orang tak nak? Cuba komen kat bawah, adakah orang tak nak kereta baru? Adakah orang tak nak rumah baru? Adakah orang tak nak handphone baru kalau student kan? Semua orang nak, tapi sebab apa kita tak nak lagi? Sebab kita tak mampu lagi, income kita tak boleh, tak lega lagi. So saya boleh kongsi dengan anda macam mana saya buat. So ini adalah idea macam mana you nak jana pendapatan . Okay, yang pertama, kalau you belum kalau you belum subscribe, please subscribe dan komen subscribe dekat bawah. InsyaAllah saya akan reply semua daripada komen anda. So idea jana pendapatan secara part time. Okay, yang pertama, you kena pilih bisnes yang memang you boleh handle part time. Kalau you pilih bisnes yang you kena resign, baru boleh you perform dalam bisnes tu. Tak boleh lah. Tak boleh lah kan. Kita tak kuat lagi, income kita tak besar lagi, so kita tak boleh resign lagi. So kena pilih bisnes yang fleksibel. Contohnya pilih bisnes yang fleksibel, bisnes yang boleh gunakan handphone. Nak order barang, hantar barang, semua boleh gunakan handphone. Dia boleh gunakan handphone. Nak belajar, kena fleksibel. Nak belajar, boleh ada kelas online. Kan, tak boleh. Kalau tak kena belajar, kena jumpa je. Oh, tak boleh lah macam tu. Kita kerja, kan? Jadi, ada macam macam rakaman video, ada audio, yang kita boleh belajar. Supaya boleh sesuaikan dengan masa kita. Bisnes kena fleksibel. So saya pilih bisnes yang fleksibel dan saya boleh bina income dalam masa 12 bulan pertama saya buat bisnes. Dalam keadaan saya buat part time, saya boleh potong income makan gaji saya. Gaji saya masa tu dalam dekat RM10,000. So saya boleh buat income, side income RM10,000. So okey tak? Okey tak? Apa pandangan you? You buat part time sejam dua jam tapi gaji you boleh potong, bukan gaji, income, side income you boleh potong career yang you bagi 11 tahun dah. Kan? Lepas tu, kena pilih side income yang betul. Yang pertama, yang fleksibel. Yang kedua, saya pilih produk untuk kesihatan. Market produk kesihatan, kecantikan, kecergasan untuk orang muda, budak-budak, orang tua, semua orang boleh ambil. Sebab kesihatan ni, kalau banyak duit pun, orang tak boleh enjoy. Kesihatan ni benda urgent. Kalau kita reka sedung hari ni, sakit kepala, kan, beringus, mana boleh buat kerja? Orang nak urgent. Orang cari duit untuk beli produk. Macam tu. So, saya supply produk suplemen. Suplemen yang memang complete. C, vitamin D, vitamin A, D, semua jenis lah. B-complex. Semua. Protein semua ada. Dan harga tu memang mampu beli. Daripada RM30 sampai RM400. Banyak kat situ, semua orang boleh beli. So saya pilih sebab bila kesihatan ni adalah benda yang berpanjangan. Dan kecantikan pun sama. Setiap orang perempuan ada bajet dia untuk cantik setiap bulan. Orang lelaki pun ada bajet untuk beli cuci muka, betul? So jadi memang industri yang best. Itu yang kedua. Yang ketiga, okay, mestilah untung besar. Untung besar. Kita nak buat part time ni, kita bagi masa sikit tapi kita dapat banyak. Betul? Itu yang seronoknya. Kalau untung sikit, 5%, untung 10%, tak padan dengan masa kita. Penat-penat, lepas tu tidur lambat lagi kan? Tak padan. Dan kita ada bisnes, apa yang saya offer ni ialah, keuntungan dia boleh pergi up to 71.5%. Basically, minimum, you akan dapat dalam 46% keuntungan. Banyak tak? Banyak. So, sangat-sangat banyak. So, biarlah padan. Ni kata, jual banyak-banyak, pergi angkut itu sini kan? Tapi dapat satu botol jual dapat RM2, dapat RM5. Tak padan kerja, betul? Kan you okay. Kalau buat bisnes susah-susah dapat untung kecil. Saya tak okay. Okay, dan next, bisnes yang ada slip gaji.
Sebab kita bagi masa, kita dapat income, tapi income tu kita tak boleh pakai nak beli kereta, bank kereta mana, statement. Eh, pusahlah nak buat account apa semua, nak buat syarikat kan, 3 tahun baru boleh pakai account. Tapi kalau bisnes tu dah ada, dia ada pay slip dia, dia ada slip gaji dia, berapa komisen kita dapat, senang. Print out, kita bagi kat bank, oh dia akan kira sebagai, okay ni adalah pendapatan you juga. Kita ada ramai yang kerja, husband and wife, tetapi bila hantar dua-dua slip gaji, tak lepas beli rumah. Tapi bila di-couple dengan slip gaji bisnes ni, eh, boleh pula. Boleh pula lepas. Sebab slip gaji dalam bisnes yang saya buat ni, memang strong gila. Ramai, even orang bank pun makan produk ni. Jadi dia tahu, okay, ni adalah strong business, strong company, okay, no problem. Rumah ni saya beli dengan slip gaji bisnes. Dan saya tak perlu buat account. Tak perlu buat ledger, tak perlu. Benda tu renyah. Benda tu remeh, bukan remeh lah, renyah lah dalam bisnes ni, tak perlu. Sebab semua accountant, finance, semua dah disediakan untuk kita guna. Okay, so apa peluang yang saya nak kongsi dengan anda ni? Okay, saya buat bisnes, iaitu nama bisnes saya adalah Business Shakely. Business Shakely ni, ini adalah jenama suplemen ataupun vitamin yang sangat terkenal dekat dunia. Kita tak cukup pengedar dekat Malaysia. Pengedar aktif dekat Malaysia ada 3,000 berbanding dengan 30 juta rakyat Malaysia. Sangat tak cukup. Tengok dalam family kita, ada tak orang buat Shakely? Tak ada. Kalau ada pun, ada tak yang berjaya? Tak. Dia tak buat betul-betul. Kan? Ada tak dalam family kita ada orang masalah kesihatan? Resdung, kecil manis, gout, sakit lutut, hamil, menyusu problem, penat, stres. Ada tak? Rambut gugur ada tak dalam family kita? Kawan-kawan kita? Masalah jeragat, masalah paru, ada tak? Ada kan? So, itu peluang buat duit. Semua tu peluang buat duit. Tapi bila kita tak ada produk, kita tak ada mentor, kita tak ada sistem, susah kita nak ni. Kita nak buat. Ada orang buat Shakely, lepas tu tak tahu nak buat macam mana. Dah join Shakely, lepas tu tak tahu nak buat macam mana. Tak ada guide, tak ada tools. So kita sediakan semua ni. So kalau you nak grab as a part time dekat office you, ramai orang ada masalah kesihatan. Kawan ni MC tak datang, kita tanya dia makan apa. Makan apa? Senang je. Makan apa? Makan ubat bagus, tapi dia tak selesai masalah. Dia lega masa tu je. Dia kena makan benda yang sihatkan tubuh dia tu, supaya tubuh dia boleh lawan masalah tu. Baru betul. Jadi saya nak kongsi dengan anda, kalau anda berminat nak tahu lebih lanjut tentang Business Shakely, business yang evergreen ni, kat Malaysia lebih daripada 30 tahun. Seorang customer yang makan dengan you boleh buat marketing. So orang tu datang nak beli produk, kan? So dia akan makan lama, 10 hingga 20 tahun. Okey tak? Tiap-tiap bulan beli. Okey, so kalau okey, kalau you berminat, klik link dekat bawah, saya akan explain pada anda. Okey, itu saja. Assalamualaikum.